Personally, also, the crew of KRU MasterClass is very friendly and then they're very helpful, and overall I can say they're all great. Assalamualaikum. Hi, I'm Ida, which is marketing executive for Asia Aircond and Electrical Engineering, Sdn Bhd. Basically, our base is in Sungai Petani, Kedah, and this company has been established since 2016. Kami diberi tugas ataupun task daripada Azrin untuk buat konten-konten yang kreatif dan berkualiti. So, pada saya personally, tempat ni best, sangat-sangat sesuai untuk kita create konten-konten yang berkualiti. So apa yang saya boleh cakap, benda ni walaupun kelas kami 15 hari tu secara hybrid, tapi very flexible sebab KRU Masterclass ada provide recording for us. So in case kalau kita busy dengan task daripada office, so kita boleh refer balik kepada recording yang sebelum. Everything is fine, including the facility as well, because they provided a fully aircon room. Ini saya harap in future KRU Masterclass boleh perbanyakkan lagi lah program-program yang macam ni untuk membantu usahawan-usahawan. Thank you kepada SME Corp Malaysia sebab taja program ni, dan terima kasih juga kepada KRU Masterclass sebab sediakan program ni kepada kami. So KRU Masterclass, Chef Kiss.